Bertiga kali nak ikut pergi berdebu. Akhirnya berjaya. Dia cakap ke bulan 6? Bulan 6. Bulan 6 mereka dia cakap. Okey, kita mula gerak. Saya duduk belakang. Jadi memang clear lah nak ambil gambar. Laluan di peringkat awal ni, kereta kaca pun boleh masuk. Mana kena racun Boleh belaka. Nak degah depan. Kau nak tengok aku tak sampai lagi. Kereta baru. Aku pusing. Kereta dah dengan Subaru asli. Subaru tinggi yo. Ni jambatan Keleming. Ni lah teruk banjir. Kong. Hai Kong. Tengok bukan. Mungkin dapat jono lah. Jambatan ni dah berapa kali runtuh, berapa kali baiki dah ni. Oh, nak boleh. Punya banyak balok sini. Oh, balok. Balok hutan sifat. Ni hutan sifat ke? Uyo. Inilah lokasi-lokasi perlu direba. Yang mahal kawasan ni. Turun. Boleh. Baiknya kita punya kemah Sungai Keleming. Campsite sebelum pergi ke berdebu. Inilah tempatnya. Okay. Hari ini Made in Terengganu nak bawa anda ke air terjun berdebu. Dan hari ini kita camping di sini dulu. Ni kemah kawan-kawan. No Fawi yang bawa kita masuk. Inilah rupa campsite di Sungai Keleming. Sangat selesa. Ini pun campsite. Memang luar lah campsite sini. Setakat 200 orang senyum je ni. Oh. Pusingan pertama. Ha?
Ni bukan hutan dara dah ni. Ni hutan yang dah beberapa kali dah ni. Belakang tu nampak pokok tu. Bukit tinggi. Kita tengok pemandangan atas. Alur sungai. Depan. Rupa laluan ke berdebu ni ginilah. Satu lorong kehidupan. Tak apa, lepas je. Ha. Tolong tolak. Air ni terus ke bawah. Kita dah semakin hampir. Naik ni. Lintasan ketiga. Lintasan sungai ketiga. Sungai yang sama kita melintas tadi. Rakan-rakan atas lagi. Grup orang muda sudah sampai. Sungai Oring. Ya, aku nak tunggu tengok ni. Sungai Oring. Tak. Hilang. Turun lagi. Leceh ni. Kasut memang betul-betul jangan cari kasut yang licin lah. Tapak dia kena cantik. Lintasan yang keempat. Tak jumpa lagi lubuk-lubuk
Tak jumpa lagi lubuk-lubuk yang banyak-banyak dulu ke sini ah. Oh sini. Sungai dia dah jadi berubah. Lokasi lintasan keempat. Ni sebenarnya bangsa orang ngai lah ni. Kalau tak jaga sampah. Bukan kita memperkecilkan orang memancing, tapi memang gitu lah. Jom sama-sama kita tolong jaga kebersihan laluan kita. Ha ni dia punya campsite. Dua kilometer terakhir memang kita ke di bahagian tebing ni je. Sepanjang-panjang jalan. Untuk 2 kilometer terakhir ni. Untuk sampai ke air terjun. Jalan dia cantik, tak apa. Molek dia. Bahaya, pegang tali. Tinggi tu. Ini tidak boleh berlaku sebarang kesilapan ni. Mini berdebu. Oh. Oh, mendaki lagi. Tapi mendaki pun tak tinggi. Tali dah siap. Oh, kita semakin hampir dengan berdebu. Giliran saya pula. Nampak tu jurang. Oh, lubuk gambar. Ke bawah tu senang. Berehat sejenak. Laluan pun batu-batu besar. Nyakau pokok ni. Macam sekaf batu. Air yang sangat jernih. Banyak ikan tu.
Laluan semakin hampir dengan batu-batu besar. Antara laluan ke berdebu ni ha. Boleh tahan jugalah. Sini sungai. Pokok atas batu. Tidak boleh melakukan sebarang kesilapan. Tunggu. Pandangan pertama air terjun. Negeri nak balik ke apa? Mau pedang dia. Kiri, terus. Ha? Ya. Tiga bawah tu. Okey dah ya. Ha? Apa? Kering. Kanda. Wow. Di. Pandangan berdebu daripada jauh. Kita akhirnya sampailah ke air terjun berdebu. Memang comel lah. Kita semakin hampir. Rupa berdebu. Kita dah semakin hampir. Wow. Air terjun berdebu di depan mata.
Akhirnya Tolong sekejap bersama. Made in Terengganu sampai ke air terjun berdebu. Memang menarik lah. Orang ngai tu pohon tu. Mana ikan ke boh? Ni oh, ikan dia. Ikan tengah dia lah. Ikan Oh. tengah. Wow. Tak ada kali tahu. Memang betul berdebu lah. Ha. Tanya mula lah. Debu ni bukan debu daripada kamera punya apps. Memang berdebu. Wih, lawa.